السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما يا أرحم الراحمين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبهنا والطير وكنا فاعلين الحمد لله Dapat lagi kita berjumpa pada malam ini. InsyaAllah pada malam ini saya akan membaca surah As-Sajdah. Surah As-Sajdah. Ha? Surah As-Sajdah Kita akan melihat dari segi tafsir Yang saya petik daripada tafsir jalan lain Kelebihan Surah As-Sajdah Dan pengertian kepada Surah As-Sajdah ini ya. Jadi Surah As-Sajdah ini adalah surah yang ke-32 Surah yang ke-32 Dalam Juz yang ke-21 Jadi Surah As-Sajdah mengandungi 30 ayat diturunkan di Mekah kecuali ayat 16 hingga 20 diturunkan di Madinah. Jadi surah ini turun sesudah surah Al-Mu'minun. Beberapa kelebihan daripada surah As-Sajdah ini ya. Eh. Ni saya petik daripada kitab uh, Khasiat dan Fadilat Ayat-ayat Al-Quran yang disusun oleh Abu Bakar Abu Al-Baqir Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surah alif lam min sajdah surah alif lam mim sajdah akan datang pada kiamat dengan dua sayap sambil melindungi si pembacanya seraya berkata tidak ada kesusahan bagimu di akhirat nanti surah sajdah datang kepada pembacanya bagi tahu kamu tak susah don't worry Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa membaca surah Alif Lam Mim Sajdah dan surah Al-Mulk pada tiap-tiap malam. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, kedua-dua surah ini melebihi surah-surah yang lain sebanyak 17 kali ganda. Tersebut di dalam Tafsir Baidawi jilid 2 muka surat 237. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siapa membaca Alif Lam Mim Tanzil, Alif Lam Mim Tanzil juga dikenali dengan surah As-Sajdah ha? dan surah Tabarakallazi Biadihil mulk ataupun nama pendeknya surah Al-Mulk. Nescaya diberikan kepadanya pahala seperti menghidupkan malam Lailatul Qadar. Hmm. Kalau baca surah Alif Lam Mim Sajdah dan surah Tabarakallazi biyadihil mulk akan diberi pahala seperti menghidupkan malam Lailatul Qadar. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa membaca Al-Falam Mim Tanzil di dalam rumahnya niscaya syaitan tidak dapat memasuki rumahnya selama 3 hari. baca surah Al-Falam Mim saja, insya-Allah syaitan tak boleh masuk rumah kita selama 3 hari. Mmm so eloknya bacalah setiap 3 hari sekali. Ataupun yang paling eloknya memanglah baca tiap-tiap malam. Sebelum tidur, bacalah surah As-Sajdah dan surah al mut sekarang kita tengok ha, tafsir surah As-Sajdah. Saya gunakan tafsir Jalalain. Eh, ha, tafsir Jalalain. Yang disusun oleh kalau surah As-Sajdah ini disusun oleh Al-Syeikh جلال الدين المهلي ندسسون أوليه الشيخ جم... إمام الجلال الدين المهلي <coughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dengan nama الله Allah yang maha Alif Lam Mim. Hanya Allah sahaja yang mengetahui arti dan maksud ayat ini. So ayat Alif Lam Mim ni uh, ulama jumhur ulama mengatakan wallahu alam. Allah Subhanahu sahaja saja yang tahu apa yang tersirat dan tersurat. Ayat yang kedua. Tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Tanzilul Kitab Turunnya Al-Kitab Yang Al-Quran ini La Raib Yang tidak ada keraguan yakni tidak ada hal yang diragukan Fihi di dalamnya Mir Rabbil Alamin Adalah dari Tuhan Semesta Alam Am yakulun Aftarahu bel huwa al مِنْ رَبِّكَ لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أُنْذِرَ آبَا أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ بَلْ هُوَ الْحَقُّ Kumir rabbikal tunzir qauman ma atahum min nadirin min qablik yahtadun am am ni makna dia tetapi mengapa yaqulu naftarah mereka mengatakan dia mengada-adakan yakni Muhammad ha, orang kafir tuduh Nabi Muhammad mengada-ngada bal huwal haq sebenarnya al-Quran itu adalah kebenaran mir rabbik daripada Tuhanmu litunziru agar kamu memberi peringatan dengan al-Quran itu qauman ma kepada kaum yang belum atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun kepada kaum yang datang kepada mereka yang belum datang kepada mereka orang yang memberi peringatan sebelum kamu mudah-mudahan mereka mendapat petunjuk dengan peringatanmu itu si so, nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada kaum di Mekah itu supaya memberi peringatan kepada mereka الله الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في سته ايام ثم استوى على الارش ما لكم من دونه من ولي wala shafian afala tatzakkarun Allahu la ilaha illallahullahu la Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh Allah lah yang mencipta langit dan bumi wama bainahuma dan apa yang ada di antara keduanya fi sittati ayyam dalam 6 hari ya dalam 6 masa nah, dan tafsir ni disebut dimulai dari hari Ahad dan selesai pada hari Jumaat. Nah, Allah mencipta langit dan bumi ini dalam 6 masa dalam 6 hari. Mula hari Ahad, selesai hari Jumaat. Ha, ya, wallahu alam. Summastawa so, 'alal arsh. Kemudian dia, yakni Allah Subhanahu berkuasa di atas arasy. Kata Arash menurut terminologi bahasa artinya singgah sana seorang raja. Maksudnya kekuasaan yang layak bagi kebesaran dan keagungannya. So, Allah bersemayam di atas Arash sebagai yang layak kepadanya. Wallahu a'lam. Malakum tidak ada bagi kalian, hai orang kafir Mekah, min dunihi selain daripadanya. Ya, ini selain Allah Subhanahu taala wali seorang penolong pun so memang Allah Subhanahu taala menegaskan kamu tak akan boleh tak akan boleh ditolong kecuali oleh Allah Subhanahu taala sahaja yang boleh tolong kamu wala syafi' dan tidak pula seorang pemberi manfaat yang dapat menolak azab Allah dari kalian so tak ada orang yang boleh tolong tak ada orang boleh manfaat kecuali Allah Subhanahu taala Afala tatadzakkarun satu pertanyaan maka apakah kalian tidak memperhatikan nah, tak nak perhati tak benar-benar ni hal ini oleh kerana kalian mahu beriman nah, tak nak perhatikan dan tak nak berimankah kamu semua ayat yang kelima يُدَبِّرُ الْأَمْرَ مِنَ السَّمَاءِ إِلَى الْأَرْضِ ثُمَّ يَعْرُجُ إِلَيْهِ فِي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ أَلْفَ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ مِنَ السَّمَاءِ إِلَى الْأَرْضِ Dia mengatur urusan dari langit ke bumi selama dunia masih ada. Allah SWT lah yang mengatur semua urusan di bumi ini. Summa ya'aruj. Kamu dan naiklah urusan dan pengaturan itu ilaihi kepadanya. Fi yaumin kana mikadaruhu alfasanatim mimma dun Dalam satu hari yang lamanya adalah seribu tahun menurut perhitungan kalian. So, hari di akhirat ni, satu hari seolah-olah seribu tahun di dunia. Ayat yang ke-6. Zalika <Sukai> alimul ghaib wa shahadatil azizur rahim. Zalika yang demikian itu, yakni yang, yang yang Maha Pencipta dan Yang Maha Mengatur itu yakni Allah Subhanahu taala Alimul Ghaib wa was Syahadah ialah Tuhan yang mengetahui yang wa'ib dan yang nyata. Semua Allah Subhanahu tahu yang nyata ke yang wa'ib pun semua Allah Subhanahu tahu. Apa yang wa'ib di mata makhluknya dan apa yang nyata bagi makhluknya. Al Aziz lagi Maha Perkasa, Maha Kuasa di dalam kerajaannya. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang kepada orang-orang yang taat kepadanya. Ayat ketujuh. Al-Ladhi Ahsan Kull Shayin Khalqahu Wa Bada khalqal insani Insan Min Tin. Al-Ladhi Ahsan Kull Shayin khalaqah yang membuat segala sesuatu yang dia ciptakan sebaik-baiknya. Allah SWT, Maha Pencipta, mencipta segala sesuatu dengan sebaik-baiknya. Fua bada'a khulqal insan. Dan yang memulai penciptaan manusia, yakni Nabi Adam. Min tuin, daripada tanah. Nah, manusia yang pertama dicipta, sebagaimana kita tahu, ialah Nabi Adam yang dicipta daripada tanah ayat ke-8. Summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in Summa ja'ala naslahu. Kemudian dia menjadikan keturunannya, anak cucunya min sulalah. Dari sulalah. yakni dari darah kental Mimma immahin yang berasal dari air yang lemah iaitu air mani. Kemudian daripada Adam itulah dan adanya hawa dan lahirlah manusia daripada air mani. Ayat ke sembilan. Summa sawahu wa nafakhu fihi mirru. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةِ قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ ثُمَّ سَوَّاه Kemudian dia menyempurnakan yakni menyempurnakan penciptaan Adam وَنَفَقَ فِيهِ مِنْ رُوحِهِ Dan meniupkan ke dalam tubuhnya Sebahagian dari ruhnya ia ya, ini dia menjadikan hidup dapat merasa atau mempunyai perasaan yang sebelumnya adalah benda mati. Allah SWT macam mana? Allah SWT ciptakan Adam. Eh? Ciptakan Adam kerana Allah SWT cipt ruh. Dan dia menjadikan bagi kalian, iaitu anak cucunya, As-sam'a, pendengaran. Wal-absor dan penglihatan. Wal-af'idah serta hati qalilan ma tashkurun tetapi kalian sedikit sekali mahu bersyukur nah, so manusia tidak juga mahu ramai manusia yang tidak mahu bersyukur walaupun Allah SWT telah, telah beri penglihatan pendengaran hati semua perasaan yang bersyukur ayat ke-10 وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون Waqalu dan mereka berkata yakni orang-orang yang ingkar akan adanya hari berbangkit aiza fil ard apabila apakah bila kami telah lenyap di dalam tanah yakni kami telah hancur di dalamnya misalnya kami telah menjadi debu yang bercampur dengan tanah asli a inna la fi khalqin jadid kami benar-benar akan berada dalam ciptaan yang baru ha, mereka tanya kalau dah hancur mayat semua tu, boleh boleh hidup balik tak? kata tanya di sini mengandungi makna ingkar. Seolah-olah macam ingkar kepada penciptaan Allah SWT boleh balik. Balhum bilqa'i rabbihim kafirun. Bahkan mereka terhadap hari pertemuan dengan Tuhannya iaitu hari berbangkit adalah orang-orang yang ingkar. Ha, Allah SWT jawab, mereka ni yang macam tu pun mereka ingkar hari kiamat nanti pun mereka memang ingkar ayat ke-11 qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila summa ila rabbikum turja'un qul katakanlah kepada mereka yakni Allah SWT, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata kepada mereka ya yatawaffakum malakul mautillazi wukkil bikum malaikat maut yang diserahi tugas untuk mencabut nyawa kalian akan mematikan kalian nabi disuruh jawab mencantu nanti malaikat maut akan datang ha ini akan mencabut arwah kalian summa ila rabbikum turja'un kemudian hanya kepada Tuhan kalianlah kamu kal kalian akan dikembalikan dalam keadaan hidup maka kelak dia akan membalas amal perbuatan kalian ayat ke-12 ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون Walau tara idzil mujrimun dan jika sekiranya kamu melihat orang-orang yang berdosa itu yakni orang-orang kafir itu nakisuru usihim inda rabbihim menundukkan kepalanya di hadapan Tuhannya yakni kerana merasa malu kepada Tuhannya seraya mengatakan nah, di akhirat nanti kalau kita boleh, kita boleh lihat orang kafir tunduk di hadapan Allah Subhanahu taala dan berkata rabbana absurna ya tuhan kami kami telah melihat apa yang telah kami ingkari sebelumnya iaitu hari berbangkit dan di akhirat nanti semua akan menyesal. Wasami'na dan kami mendengar kebenaran rasul-rasul yang telah kami dustakan mereka dahulu. Semua mengaku macam tu dah. Farji'na maka kembalikanlah kami ke dunia. So semua minta nak hidup balik. Na'amal soliha Kami akan mengerjakan amalan soleh di dunia Berjanji kalau boleh hidup balik Akan mengerjakan amalan soleh Inna mukinun Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang yakin Di akhirat nanti semua orang dah yakin Di dunia tak yakin ha, Itu masalah Tetapi hal itu sama sekali tidak bermanfaat bagi mereka Menyesal di akhirat memang tak ada manfaat langsung eh? dan mereka tidak akan dikembalikan lagi ke dunia mati aja tak boleh hidup balik dah sekali aja ayat ke-13 walau syi'na la ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla جهنم من الجنة والناس أجمعين ولو شئنا لآتينا كل nafsin هداها dan kalian, kami, kami menghendaki nescaya kami akan berikan kepada tiap-tiap jiwa petunjuk baginya. Dan kalau kami menghendaki, niscaya kami akan memberikan kepada tetap jiwa petunjuk baginya. Kalau Allah SWT nak bagi hidayah, Allah akan bagi. Sehingga ia memperoleh petunjuk untuk beriman dan mengerjakan ketaatan dan kemauan sendiri, sendirian, sendiri. Bila Allah SWT dah bagi hidayah, insyaAllah sendiri akan beramal. Walakin haqqal qawlu minni akan tetapi telah tetaplah perkataan dariku yaitu la'am la'an najahan nama minal jinnati wan nasi ajma'in. Sesungguhnya akan aku penuhi neraka jahannam itu dengan jin. Maksudnya bangsa jin wan nas dan manusia ajma'in bersama-sama. Rasulullah so SAW akan dah bagi tahu dia akan memasukkan jin dan manusia ini ke dalam neraka jika tidak beriman. Hmm. Ma'uzubillah. Malaikat penjaga neraka mengatakan kepada mereka jika mereka dimasukkan ke dalamnya. Malaikat akan sebut macam tu. Ayat ke-14. Fazuku bima nasitum <Sing> liqo ayawmikum hadab. Inna nasina kum wazuku azab al khuldi bima kum tum tamalun. Fazuku maka rasailah, rasailah oleh kalian azab ini. Ya Malaikat cakap kepada orang mereka, rasalah sekarang azab ini. Bima nasi tum lekoh yaumikum hazab disebabkan kalian melupakan akan pertemuan dengan hari kalian ini kerana kalian tidak mau beriman kepadanya so, akhir nanti akan disebut kepada mereka rasakan azab ini inna nasinakum sesungguhnya kami telah melupakan kalian pula maksudnya kami tinggalkan kalian di dalam azab so di dunia mereka tinggalkan perintah Allah di akhirat Allah tinggalkan mereka Wazuku azab al dan rasakanlah seksa yang kekal, yani azab dan abadi bima kuntum tak disebabkan apa yang selalu kalian kerjakan, yani akibat dari kekufuran dan kedustaan yang telah kalian kerjakan. So beramalah di dunia ini, insya Allah. Ayat 15. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون إنا إنما يؤمن بآياتنا Sesungguhnya orang-orang beriman kepada ayat kami yakni Al-Quran manakala mereka yang beriman pula allazina idza zukkiru adalah orang-orang yang bila diperingatkan atau dinasihati biha khurru sujudan wa dengan ayat-ayat kami mereka menyungkur sujud dan bertasbih seraya bihamdi rabbihim memuji Tuhanmu dengan mengucapkan kalimah Subhanallah wa bihamdihi wa hum la yastakbirun sedangkan mereka tidak menyombongkan diri lantaran beriman dan berlaku taat itu. So ayat ni ayat sajadah ha? Eh? bila sampai pada ayat ini wa hum la yastakbirun. So sunat untuk kita buat sujud sajadah Nah, sujud sajadah boleh baca baca Sajada wajhihi allazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kemudian baca subhanarabbil a'la wa bihamdih. Pom ya. sunat untuk kita melakukan sujud sajadah pada akhir ayat ini. Yakni tidak menyombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ke-16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ لَنْ بُنْ جَوْهُ دَرِي mereka diri mereka jauh anil madajih dari tempat tidurnya yakni dari tempat pembaringannya disebabkan mereka selalu melakukan solat tahajud di malam hari so sebenarnya orang beriman ni kurang tidur eh, jauh daripada tempat tidur yakni banyak bersolat di malam hari Yad'una rabbahum khawfa Sedangkan mereka berdoa kepada Tuhannya dengan rasa takut akan azabnya malam-malam so, bangun tahajud Doa kepada Allah Taala dengan rasa takut kepada Allah SWT Wa tama'a Dan rasa penuh harap akan rahmatnya Dengan mengharap rahmat Allah SWT wa mimma razaqna yunfiqun dan mereka menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka yaitu menyedekahkannya so malam-malam solat tahajud dan juga tidak lupa untuk menginfakkan harta ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala ayat 17 فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة عين جزاء بما كانوا يعملون فلا تعلم نفس ما اخفيا seorang pun tidak mengetahui apa yang disembunyikan apa manusia tak tahu apa yang tersembunyi ya. Eh? Lahum min qurrati ya ayun. Bagi mereka iaitu berupa bermacam-macam nikmat yang menyedapkan pandangan mata, yakni nikmat-nikmat syurgawi yang menyenangkan hati mereka. So di akhirat nanti dapat banyak nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu taala sediakan. Jazaa'an bima kaanu ya'malun sebagai balasan apa yang telah mereka kerjakan. Ayat 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastahun Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan maka apakah orang-orang beriman seperti orang-orang fasik apakah sama orang-orang yang beriman seperti orang yang fasik. Ha, ini satu soalan. Eh? Dan jawapannya la yastawun. Mereka tidak sama. Takkan sama orang beriman dengan orang yang fasik. Eh? Maksudnya orang mukmin dan orang kafasik atau kafir itu tidak sama. Ayat 19. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ جَنَّاتُ الْمَأْوَىٰ نُزُلًا بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ أَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَدَقُونَ أَرْعَيْنَ بِرْإِيمَانٍ وَمَنْ مَنْجَرِجَكَانِ أَمَلْ أَمَلْ صَالِحٍ falahum jannatul mawa maka bagi mereka syurga tempat kediaman nuzulam bima kanu ya'malun sebagai pahala yakni terhadap apa yang telah mereka kerjakan hmm, insyaallah beramal baik di akhirat dapat syurga ayat 20 وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ نَارٍ لذي كنتم الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَكُوا Ada pun orang-orang yang fasik yakni disebabkan kekufuran mereka dan kedustaan yang mereka lakukan فَمَأْوَاهُمُنْ Tempat mereka adalah neraka. Na'udzubillah. Kullama aradu an yakhruju. Setiap kali mereka hendak keluar darinya. Minha darinya. U'idu fiha wa qila lahum zuku azaban nari alladhi kuntum bihi tukazibun. Mereka dikembalikan lagi ke dalamnya dan dikatakan kepada mereka, Rasakanlah seksa neraka yang dahulu kalian mendustakannya. Jadi, so, dalam neraka memang tersengat azab. Semua nak keluar, nak cuba keluar. Tetapi, ditarik balik terus masuk dalam neraka dan dikatakan, Rasakan azab yang dulu kamu dustakan. Ma'udzubillah. Ayat dua puluh satu. ولنزيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ولنزيقنهم من العذاب الأدنى dan sesungguhnya kami merasakan pada mereka sebahagian azab yang dekat So, ini azab di dunia seperti dibunuh, ditawan, ditimpa kekeringan serta dilanda wabak penyakit. Ini ha, semua adalah ujian. Eh? Ujian yang dekat. Apa ni? Azab yang dekat. Ha, tu azab yang lambat di akhirat. Azab yang cepat ialah di dunia. Dunal azabil akbar. Azab yang lebih besar iaitu azab di akhirat la'allahum yarji'un mudah-mudahan mereka atau sebahagian dari mereka yang masih ada yarji'un kembali ke jalan yang benar iaitu beriman so dengan adanya azab di dunia ini sebenarnya supaya boleh insaf cepat-cepat kembali beriman sebab di akhirat dah sangat terlambat ha? so azab wab, apa wabak covid 19 insyaallah ini sebagai satu pengajaran kepada manusia supaya kembali beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menambahkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat 22. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ سُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَمًا إنا من المجرمين منتقمون. Okay, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. Inna minal mujrimin muntakimun Waman azlamu mimman zukkira bi ayati rabbih Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah diperingatkan dengan ayat-ayat rabb Nah, siapa yang sangat zalim ialah orang yang telah diberitahu telah diberitahu tentang ayat-ayat Al-Quran yakni Al-Quran ini Summa aroda anha. Kemudian ia berpaling darinya. Iaitu tidak ada seorang pun yang lebih anaya daripadanya. Itulah orang yang paling menganaya diri sendiri. Sebab tak nak ikut Al-Quran. Inna minal mujrimina muntakimun. Sesungguhnya kami terhadap orang yang berdosa, yakni orang musyrik itu, muntakimun akan mengadakan pembalasan. Allah bagi amaran Nanti ada pembalasan Ayat 23 Walakad atayna Musa al fa la takun fi mir'iyatin min liqo'ih وجعلناه هدى لبني إسرائيل ولقد أتينا موسى الكتاب dan sesungguhnya telah kami berikan kepada Musa Alkitab Iaitu Kitab Taurat Fala takun fi mir'yah Maka janganlah kamu meragu-ragukan milikoi untuk bertemu dengan Musa dan keduanya telah berjumpa pada malam Rasulullah diisrokan. Wajahalna huhu dan libani Israel dan kami jadikan Musa atau kitab Taurat itu hudan sebagai petunjuk yaitu pemberi petunjuk libani Israel buat bani Israel. Dan ini cerita Nabi Muhammad SAW memang pernah berjumpa dengan Nabi Musa pada malam Isra dan Mi'raj itu. Ha. Eh? Ayat 24. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Wa kanu bi ayatina yukinun. Wa minhum a'immah. Dan kami jadikan di antara mereka itu pemimpin-pemimpin. Yahdun yang memberi petunjuk kepada manusia bi amrina dengan perintah kami Lama sabaru ketika mereka sabar yakni dalam memegang agama mereka dan sewaktu mereka menghadapi berbagai cobaan dari musuh-musuh mereka so nabi-nabi memang pemimpin dan sangat sabar dalam segala cobaan wa kanu bi ayatina yuqinun dan apabila mereka terhadap ayat kami yang menunjukkan kekuasaan dan keesaan kami yakni orang-orang yang meyakini <tuh> memanglah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan orang beriman meyakini apa semuanya perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu ayat 25 إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي مَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَنِفُونَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي مَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ Sesungguhnya, Tuhanmu, dialah yang memberikan keputusan di antara mereka pada hari kiamat. Tentang apa yang mereka selalu perselisihkan padanya, yakni perkara agama. So di akhirat nanti Allah Subhanahu taala akan tunjukkan ha, apa siapa yang benar dalam perselisihan ini dan tentang perbalahan di dunia ini. Ayat 26. اولم يهد لهم كم اهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم ان في ذلك لايات افلا يسمعون Awalam yahdilahum kam ahlakna min qablihim min al-qurun dan apakah tidak menjadi petunjuk bagi mereka berapa banyak umat-umat sebelum mereka yang telah kami binasakan maksudnya apakah tidak jelas lagi bagi orang kafir Mekah itu bahawasanya kami telah banyak membinasakan umat-umat sebelum mereka disebabkan kekafiran Allah SWT bagi tahu tak tengok kaum umat-umat dahulu banyak yang telah hancur kerana kafir kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yamshu sedangkan mereka sendiri berjalan fi masakinihim di tempat-tempat kediaman mereka itu sewaktu mereka mengadakan perjalanan ke negeri Syam dan negeri-negeri lain yakni apakah mereka tidak mengambil pelajaran darinya sedangkan mereka ini selalu lalu tempat umat-umat terdahulu diseksa dan dihancurkan tak ambil pengajarankah lalu tempat yang bersejarah ini Inna fi zalikala ayatin afala yasmaun Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda yang menunjukkan akan kekuasaan kami yakni kekuasaan Allah Subhanahu wa taala afala yasmaun maka apakah mereka tidak mahu mendengar yakni pendengaran yang penuh perhatian dan mau menerima apa yang didengarnya Ayat 27 أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض Dan apakah mereka tidak memperhatikan bahawasanya kami menghalau awan yang mengandung air ke bumi? Ha? Ilal ardil juruzi fannukriju bihi zar'aan tak kulumin hu an'amhum amfusuhum. Ha? Awan yang mengandung air dihantar ke langit ke bumi yang tandus, yakni bumi yang tidak ada tumbuh-tumbuhan padanya. Lalu kami tumbuhkan dengan air. Ha? Tak kulumin hu an'amhum amfusuhum. Dan lalu kami tumbuhkan dengan air hujan itu tanam-tanaman yang darinya dapat makan binatang ternak dan mereka sendiri. Tak tengok tak? Tengok tak? Awan berlalu dan menurunkan hujan dan memberi manfaat kepada binatang-binatang, tumbuh-tumbuhan dan manusia juga. Afala yubsirun. Satu soalan. Afala yubsirun. Maka apakah mereka tidak memperhatikan Tak perhati tak ha, Kejadian Allah SWT buat itu Hal tersebut sehingga menuntut mereka Untuk mengetahui bahawa kami mampu Untuk mengembalikan mereka hidup kembali Setelah mereka mati nanti Begitu juga Allah SWT Akan boleh menghidupkan Bila dah hancur lebur nanti Ayat 28 ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين ويقولون dan mereka bertanya kepada orang yang beriman متى هذا bila bilakah kemenangan itu yakni datang bagi datang bagi kalian atas kami mereka macam cabar bila hari kiamat tu ha, kalau macam tu in kuntum solikin. jika kalian orang yang benar nah kata betul mana hari kiamat nah ayat 29 Qul yawmal fathi la yaufaun ladhina kafaru imanuhum Walahum lahum yunzarun. Kul yaumal fat katakanlah Allah Subhanahu taala suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab pada hari kemenangan itu la yaumul ladzina kafaru imanuhum malahum yanzurun tidak guna bagi orang kafir iman mereka dan tidak pula diberi tangguh yakni ditangguhkan supaya mereka dapat bertaubat atau meminta maaf nah, Nabi jawab macam tu eh. Nabi disuruh Allah SWT bagi tahu ha, Nanti bila berkata aku Dah tak boleh nak Revers dah, tak boleh nak tangguh apa-apa dah. Dan iman tidak tak boleh dah diterima pada bila betul-betul dah berlaku kiamat itu. Fa'arid anhum antazir, innahum muntazirun. Fa'arid anhum antazir maka berpalinglah kamu dari mereka dan tunggulah saat turunnya azab atas mereka. Innahum muntazirun. Sesungguhnya mereka juga menunggu dan kamu juga menunggu. So, tunggulah. Kalau tak percaya, tunggulah. Nanti sampai masanya. Itulah surah as sajdah Alhamdulillah. Eh? Mengandungi 30 ayat. InsyaAllah semoga sama-sama kita boleh beramal dan sampaikan. Wallahu a'lam. Subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا هجة يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين